Petronas menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk melaksanakan siasatan terhadap penyedia perkhidmatan minyak terbesar Norway, Aker Solutions. Ia berkaitan dakwaan bahawa syarikat itu membuat pernyataan palsu mengenai urus niaganya dengan Petronas. Petronas dalam satu kenyataan berkata pihaknya akan memberi kerjasama penuh kepada pihak berkuasa yang berkaitan termasuk Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Menurut laporan sebuah agensi berita antarabangsa, SPRM telah menyiasat dakwaan bahawa Aker Solutions Norway membuat pernyataan palsu untuk mendapat lesen daripada Petronas Tari Gali Sendirian Berhad. Lesen berkenaan kebiasaannya diberi kepada syarikat yang memenuhi syarat kuota etnik berdasarkan Undang-Undang Malaysia.